Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang memaklumkan media bahawa pihaknya sudah mempunyai lebih dari sokongan ahli parlimen yang diperlukan untuk membentuk kerajaan pusat. Beliau berkata demikian ketika ditemui di luar kediaman Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin di Bukit Damansara. Kami dah dapat lebih daripada cukup. Cukup bagi lagi. Cukup jumlah lebih. Dan sudah hantar ke sana negara. Tunggu dijemput di undang bila baru pasal saja. Ya. Kita mahu kasih saya itu, bagi saya banyak keluar dulu. Dah cukup jumlah. Melebihi daripada cukup. Dah berkasi dah.